Baru-baru ini pihak Jabatan Pengangkutan Jalan Negeri Kelantan telah menjalankan operasi di beberapa pusat latihan memandu di sekitar negeri tersebut. Operasi dibuat bagi memastikan kenderaan yang digunakan oleh sekolah memandu sentiasa mematuhi undang-undang di bawah Akta Pengangkutan Jalan. Dalam operasi ini, beberapa notis kompaun telah dikeluarkan kerana kenderaan yang digunakan tidak mengikut spesifikasi yang telah ditetapkan.